Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa nusalli wa nusallim ala hadzal nabiyil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل. وبعد. أيها المؤمنون اتقوا الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin hadirat muslimin muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena masih lagi memanjangkan usia umur kita dan diberikan kesihatan yang baik, dapat sama-sama kita berada di dalam majlis ilmu pada pagi ini. Yang mudah-mudahan kita mohon doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, moga-moga dengan berterusan usaha kita di dalam menghadirkan diri dalam majlis ilmu ini, termasuk di kalangan hamba-hambanya yang bersegera di dalam melakukan amal kebaikan dan tidak menangguh-nangguhkan kebaikan tersebut. Jadi insyaAllah pada pagi ini menyambung siri kuliah pengajian kita di Surah Ad-Diniyah. Kita menggunakan kitab koleksi kisah ulama silam yang kaya dengan pendidikan akhlak Rasul mulia, umat mulia, akhlak mulia. Kita sambung pada bab yang berikutnya, bab yang ke-16. Bab yang ke-16 yang bertajuk bangga menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu kisah yang akan kita lihat, yang akan kita perkongsikan pada pagi ini, kisah yang berlaku kepada satu orang ulama yang hebat yang bernama Abdul Wahhab bin Ahmad Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala. Satu orang ulama daripada Mesir yang dilahirkan pada tahun 898 Hijrah dan dia wafat pada tahun 973 Hijrah. Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala waktu di Mesir, dia berjumpa dengan Imam Ahlul Hadis di Mesir ketika itu, iaitulah Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, dan juga belajar dengan ulama-ulama yang terkenal yang berada di Mesir ketika itu seperti Syekh Zakaria Al-Ansari, Syekh Nasiruddin Al-Laqani, dan juga Syihabuddin Ar-Ramli, dan juga lain-lain di kalangan ulama-ulama yang terkemuka, ulama-ulama yang hebat yang ada di Mesir. Pendekkan cerita, tuan-tuan sekalian, Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani ini kemudian terkenal sebagai tokoh, seorang ulama
Mesir yang hebat, yang memiliki ramai di kalangan pelajar ataupun anak murid. Jadi tokoh yang masyhur, dikenali, mempunyai ramai anak-anak murid. Dan tokoh-tokoh besar kerajaan juga, mereka sering berkunjung ke tempat beliau, Al-Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Baik, satu kisah disebutkan di sini. Suatu hari Perdana Menteri Ali Pasha berkata kepadanya, satu orang pengasas monarki di Mesir dan juga tokoh pembaharuan Islam di Mesir yang berasal daripada Albania, Ali Pasha. Dia kata apa? Dia kata, besok aku akan menghadap Sultan. Dia nak jumpa Sultan. Jika engkau mempunyai hajat yang hendak aku sampaikan kepada Sultan, maka beritahulah kepada kami. Apa jawab Imam Asy-Sya'rani? Dia ni ulama, alim, faqih. Jadi bila Ali Pasha tadi kata kepada dia jumpa Sultan, jadi ada apa-apa hajat yang nak disampaikan kepada Sultan, dia ingin sampaikan. Apa jawapan Al-Imam Asy-Sya'rani? Sebagai satu orang ulama yang bangga dengan kedudukannya di sisi Allah, beliau hanya tersenyum, lalu dia pun berkata, Alhamdulillah, kami tidak memerlukan apa-apa daripada Sultan. Tidak memerlukan apa-apa daripada Sultan. Namun jika engkau mempunyai hajat untuk disampaikan kepada Allah, beritahulah kepada kami. Itu dia tuan-tuan, itu jawapan dia. Zaman tu mana ada SMS, WhatsApp apa semua, tak ada lagi tuan-tuan. Tapi dia kata kalau nak sampaikan apa-apa hajat kepada Allah Azza wa Jal, bagi tahu kepada kami. Jadi satu orang ulama, Bila Ali Pasha mendengar kata-kata daripada Imam Asy-Sya'rani rahimahullahu ta'ala, maka dia pun menunduk beberapa lama, lalu dia pun berkata, Astaghfirullah, kalian ni sangat bergantung kepada Allah. Kalian ni sangat bergantung kepada Allah, sementara kami ni sangat bergantung kepada hamba-hambanya. Ini bergantung kepada manusia. Mereka bergantung kepada Allah, sedangkan kami ni bergantung kepada hambanya. Dan kalian ini lebih benar kerana Allah memiliki semua kerajaan yang ada di langit dan juga yang berada di bumi. Baik, kita nak tengok bagaimana darjat kedudukan orang yang faqih, yang alim ini. Kebanyakan manusia pada hari ini, dia kata, begitu buta mata hatinya sehingga mereka melihat kelebihan, keindahan duniawi ini, itulah segala-galanya, sebagai satu-satunya ukuran kemuliaan dan juga kebanggaan. Tuan-tuan, agama ini ajarkan kepada kita yang menjadi penilaian di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala bukan pada kemuliaan keturunan, harta pangkat yang kita miliki, tapi yang menjadi mulia di sisi Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Semalam saya cerita dalam kuliah muslimat, cerita tentang bagaimana bila Islam datang, Nabi menghapuskan perkauman, nilai-nilai perkauman, ta'assub kabilah, keturunan, bangsa, warna kulit. Mengangkat Sayyidina Bilal menjadi muadzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal ni orang kulit hitam. Orang kulit hitam ni dianggap hina, apatah lagi mereka yang menjadi hamba. Bilal ni hamba. Kemudian dimerdekakan, Sayyidina Abu Bakar membelinya dan memerdekakan Sayyidina Bilal. Naik di atas Kaabah. Bila Fathu Makkah, Bilal, Nabi suruh naik atas Kaabah, azan. Bilal pun naik atas Kaabah, dia pun azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalimah Tuhan dibesarkan. Setelah sekian lama
Kaabah yang dibina oleh Ibrahim alaihi salam itu, Quraisy meletakkan berhala-berhala di dalam dan sekeliling Kaabah. Bilal naik atas menyebut Allahu Akbar, kalimah Allah dikumandangkan, diagungkan dan dibesarkan. Di antara masyarakat Quraisy yang masih ada lagi nilai perkauman tadi, maka menyatakan tak sangka kita hidup sampai hari ini kita melihat gagak hitam ni naik atas macam tu, punyanya hina, maka memandang hamba dan orang kulit hitam. Tapi Nabi menghapuskan nilai perkauman dengan mengangkat satu orang hamba yang berkulit hitam menjadi muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga semua kita tahu tuan-tuan, semenjak syariat azan disyariatkan, Bilal lah orang minta muazzin. Tak ada orang boleh ambil jawatan ni. Kalau satu orang nama dia Saleh ke, nama dia Muhammad ke, kita panggil kat dia Tok Bilal juga tuan-tuan. Walaupun Tok dia bukan Bilal, tapi mengenangkan Bilal tu yang memegang jawatan muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak ceritanya Nabi menghapuskan perkauman. Nabi meletakkan Islam dan penilaian takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala itu yang sebenarnya. Baik. Jadi Allahumma shalli ala Muhammad, harta dan pangkat yang menentukan status sosial. Semakin banyak harta dan semakin tinggi jawatan dan pangkat, maka semakin berlagak kedudukannya dalam pergaulan masyarakat. Jadi harta ni segala-galanya. Jangan tekat sihat ni. Waktu sakit pun teringin lagi dengan harta. Kita pergi ziarah orang sakit kat hospital, kita bawa makanan, bawa apa-apa je lah, buah tangan kita nak bagi dekat dia. Kita kata nak makan sup ekor ke, dia kata tak mau kan. Kita bawa hadiah nak bagi apa lagi, tak mau dia. Sebut macam-macam kita nak bagi, tak mau. Kita tanya duit boleh tak? Letak bawah bantai. Letak bawah bantai. Duit nak, yang lain tak mau. Tu teraduk sakit. Sebab apa? Dengan duit. Tu cerita orang tengah sakit. Ini kan hak tengah hidup ni. Hak tengah hidup tu sekali lagi-lagi lah. Jadi harta dunia tu yang menjadi segala-galanya. Buta hati dengan harta benda tersebut karena dia melihat kelebihan dunia ini segala-galanya untuk dia. Dan semua orang tahu dan yakin bahawa semua kenikmatan dunia ni tak kekal. Tak kekal. Tuan-tuan ada rumah kah, nikah sampai 4 orang bini kah, anak berapa tak ramai, ada 20 orang pun semua kita akan tinggal. Duit banyak berjuta-juta, mati bawa diri dan amalannya. Sebab apa? Dan itulah sifat dunia. Himpun harta benda berpuluh tahun, bila mati tak boleh ambil harta tadi. Kita akan bagi kepada waris kita. Ada orang bawa duit nak masuk dalam kubur tuan-tuan? Tak ada. Rumah dia tinggal, kenderaan dia tinggal. Baru beli rumah baru, baru beli kereta baru, selang beberapa hari meninggal, tak sempat naik rasmi lagi, tak sempat. Bila dah laki ni meninggal, isteri pun dah lama habis iddah semua, nikah dengan suami baru kan. Kita ni hak dah mati ni tak sempat rasmi kereta hak kita beli, suami hak baru tu naik kereta kita, isteri tu bawa pula pergi tunjuk, itulah kubur suami ai. Dan naik kereta hak dia baru beli tu, kita pun kata orang asam benda ni. Kereta aku beli tak sempat naik lagi, dia naik dulu. Tak boleh jadi milik kita pun. Sebab apa? Sebab dah mati. Tak boleh bawa, bini pun tak ikut kita masuk kubur. Kereta hak kita sayang, hak kita beli, rumah kita yang kita ada pun tak boleh bawa balik. Yang ada bersama dengan kita adalah amalan. Maka oleh sebab itu tuan-tuan sekalian, tidak layak menjadi ukuran kemuliaan semua tadi. Mengapa berbangga dengan kemuliaan yang hanya beberapa saat sahaja diikuti dengan kehinaan selama-lamanya? Kita lihat dalam perkara ini tuan-tuan, Nabi pernah sebut dalam satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi cerita di hari kiamat nanti, di akhirat nanti,
Nabi kita akan didatangi seorang penduduk dunia yang paling bahagia. Diambil satu orang penduduk dunia yang paling bahagia, lalu dia ni dicelupkan dengan satu celupan sahaja dalam neraka. Ambil orang paling bahagia, paling nikmat atas dunia, kemudian dicelupkan dengan satu celupan sahaja di dalam neraka. Beberapa saat, dan ditanyakan kepadanya, pernahkah engkau merasai kenikmatan bahagia walaupun hanya sedikit? Ni orang paling bahagia, paling nikmat atas dunia, dicelup dengan satu celupan beberapa saat dalam api neraka. Kemudian ditanya kepada dia, pernahkah engkau merasai kenikmatan, kebahagiaan dalam hidup walaupun hanya sedikit? Tuan-tuan, apa dia jawab? Dia kata, tidak pernah wahai Tuhan. Hanya dengan satu celupan sahaja di dalam api neraka, lupa segala erti bahagia hidup atas dunia. Nampak tak? Hilang rasa bahagia nikmat dengan satu celupan sahaja, masuk di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Terbayangkan celupan sesaat di neraka ternyata melupakan semua kenikmatan yang dirasai sepanjang kehidupan di atas dunia, masuk dalam api neraka secelup saja, lupa. Maka atas dasar inilah tuan-tuan, orang-orang yang terbuka mata hatinya tidak pernah berbangga dengan kelebihan dunia yang dimiliki, kerana tak ada apa. Tak ada apa. Jika melihat orang yang lain yang memiliki kelebihan, ia tidak kagum, apatah lagi dia nak iri hati untuk menyamainya. Tak ada iri hati, tak ada hasad apa. Kerana semua tadi akan tinggal, takkan kekal. Lalu Allahumma salli sahabat, teringat satu ucapan yang disebut oleh Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, yang wafat pada tahun 110 Hijrah. Dia kata apa? Jika seseorang itu berusaha untuk mengalahkan kamu dalam urusan dunia, maka kalah-kalah ia dalam urusan akhirat. Kalau orang hidup puluh nak kalah kita dengan urusan dunia, tunjuk kemewahan dia, harta benda dia, kita kalahkan dia dengan urusan akhirat. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad di kitab Az-Zuhud. Baik, berbalik kepada kisah Imam Asy-Sya'rani tadi. Al-Imam Asy-Sya'rani melakukan itu dengan ucapan tegas namun sopannya kepada pejabat tertinggi kerajaan. Kerajaan. Ketika orang tertipu dengan kedudukan di sisi manusia, Al-Imam Asy-Sya'rani menyedarkan mereka dengan membanggakan kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bangga kita jadi hamba Allah. Bangga kita menjadi hamba Allah. Dan kata-kata ini hanya lahir daripada hati yang benar-benar faqih. Apa maksud faqih, tuan-tuan sekalian? Kita sebut faqih, satu orang faqih. Sebagaimana asal perkataan atau makna faqih tadi pada fiqh. Kita sebut fiqh dia. Fiqh, faqih bererti memahami bentuk dan ruh ajaran agama itu dengan mendalam. Itu maksud faqih ataupun fiqh yang kita sebut. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali sebut apa dalam kitab Ihya? Darjat yang paling rendah bagi seorang faqih, yakni pakar fiqh, adalah beliau meyakini bahawa akhirat itu lebih baik daripada dunia. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, dan semakin mendalam pengetahuannya tentang agama, semakin hatinya menyedari kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga melahirkan rasa hormat, takut dan juga cinta kepada Allah Azza wa Jal. Mujahid bin Jabir yang wafat pada tahun 101 Hijrah, dia kata faqih, yakni ahli fiqh, ialah orang yang takut kepada Allah. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri juga berkata faqih ialah orang yang zuhud terhadap dunia dan selalu mengharapkan akhirat, menyedari dosa-dosanya dan sentiasa beribadah kepada Allah. Dan semuanya itu diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam kitab Zuhud. Baik, indahnya menjadi hamba Allah.
Bangga kita jadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Semakin hatinya mengenali Allah, semakin ia berbangga menjadi hamba Allah. Allah ialah Tuhan, pemilik alam semesta dan seisinya. Pangkatnya berada jauh di atas semua pangkat. Menjadi hambanya, apatah lagi diakui sebagai hamba yang baik, hamba yang soleh, hamba yang berbakti, merupakan kehormatan besar, bahkan kedudukan paling terpengaruh di semesta alam maya ini, alam wujud ini. Baik, tuan-tuan sekalian, sebab itu kita lihat dalam Al-Quran, itulah rahsia mengapa bila Allah Subhanahu wa taala menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hambanya, yang diceritakan di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj, subhanallazi asra bi'abdihi. Allah Subhanahu wa taala sebut apa? Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Allah Taala sebut bi'abdihi, yang memperjalankan hambanya, lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Daripada pada waktu malam, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestin. Baik. Maka oleh sebab itu Allah memanggil kaum muslimin kesayangannya dengan sebutan hamba-hambaku. Allah Ta'ala sebut, ya ibadi la khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Wahai hamba-hambaku. Nah, Allah Ta'ala sandarkan hamba itu kepadanya. Wahai hamba-hambaku, ya ibadilah khawfun alaikum. Wahai hamba-hambaku, tiada kekhawatiran, kebimbangan terhadapmu pada hari ini, dan tidak pula kamu bersedih hati. Pakar ilmu tafsir yang terkenal daripada Tunisia, Syekh Muhammad Tahir bin Ashur, Ibnu Ashur, dia kata apa? Allah Subhanahu wa taala seringkali bila menyebutkan kaum muslimin dengan gelaran hamba, sebut hamba, abdihi, ibad, yang dimudhafkan, disandarkan kepadanya, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, disandarkan kepadanya untuk apa? Untuk menunjukkan tentang kehormatan dan juga kedekatan hamba itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi betapa indahnya menjadi hamba Allah, lalu mendengar panggilan ilahi, wahai hamba-hambaku, kan keindahan itu melahirkan kepuasan, kenikmatan di dalam hati, dan melebihi kenikmatan apa-apa yang ada di muka bumi ini. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, maka kita kena bangga menjadi satu orang muslim. Kenikmatan dan kebahagiaan yang dirasai oleh satu orang faqih itu jauh lebih tinggi daripada kenikmatan yang dirasai oleh mana-mana manusia. Kata Ibrahim bin Adham, andai raja-raja dan putera-putera mahkota mengetahui kebahagiaan dan kenikmatan hidup kami ini, nescaya mereka akan berusaha merebutnya walaupun perlu dengan peperangan. Kalau tahu bahagianya. Jadi bangga kita menjadi satu orang muslim. Maka tidak mungkin satu orang faqih seperti ini melihat tokoh-tokoh dunia dengan mata kagum, lalu mencari pelbagai cara untuk mendekatkan diri kepadanya, walau perlu dengan menjual idealisme dan kesucian agamanya. Kata Abdullah bin Amr bin Al-As, dia kata, siapa yang membaca Al-Quran namun dia merasa bahawa orang lain memiliki sesuatu yang lebih berharga daripada apa yang dimilikinya, maka ia telah menghina sesuatu yang Allah menghormati, yang Allah hormati, dan menghormati sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala hinakan. Dan kata Ibn al-Mubarak dalam kitab Az-Zuhud, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebaliknya, ini diriwayatkan daripada Al-Imam Ibn al-Mubarak dalam kitab Az-Zuhud war-Raqaiq. Maka sebaliknya, kita selalu menyaksikan jiwa besar para ulama yang sentiasa menjaga kehormatan diri dan agamanya, dan bagi mereka nikmat Islam satu-satunya kebanggaan yang patut disyukuri. Kata Al-Hakim
Al-Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak meriwayatkan ucapan Umar bin Al-Khattab yang sangat faqih, Allah telah memuliakan kita dengan Islam. Jika kita mencuba memuliakan diri dengan selain daripada Islam, Allah Ta'ala akan menghinakan kita. Hamad bin Zaid bercerita Ayub pernah bersahabat dengan Yazid bin Al-Walid. Ketika Yazid menjadi khalifah, Ayub berdoa, ya Allah, buatlah ia melupakan diriku. Dan kisah ini ditemui di dalam kitab Tazkiratul Huffaz yang digarang oleh Al-Imam Al-Zahabi rahimahullah ta'ala. Ayub yang dimaksudkan di sini ialah Ayub bin Abi Tamimah As-Sakhtiyani, satu ulama tabi'in, pakar hadis dan juga faqih, fiqh di Basrah, di Iraq. Dan beliau adalah satu orang guru ilmu hadis, guru hadis Imam Malik. Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim banyak sekali meriwayatkan hadis melalui jalurnya. Dalam kitab Manaqib Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Ibn Jauzi meriwayatkan daripada Sa'id bin Ya'qub. Dia kata Ahmad bin Hanbal pernah menulis surat kepadaku, isinya berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, daripada Ahmad kepada Ya'qub. Dunia ini penyakit. Kata Imam Ahmad, dunia ini penyakit, penguasa penyakit, dan ulama adalah doktornya. Jika engkau melihat seorang doktor menarik penyakit kepada dirinya, maka jauhilah ia. Jadi tuan-tuan, akhir sekali, bila kita buat kerja agama, kita menjadi pendakwah, nak ajak orang untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, kita nak menyedarkan masyarakat, setiap ad-da'i ila Allah, yakni pendakwah yang mengajak manusia untuk kembali kepada Allah, maka dia wajib bersifat faqih. Dia wajib bersifat faqih, kena ada ilmu dan meyakini kebaikan dakwahnya itu. Alasannya sederhana, seorang penjual harus meyakini kelebihan barang jualnya. Jika tidak begitu, ia tidak akan pernah menjadi penjual yang berjaya. Kena yakin, usaha, doa, dan kita terus bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah ciri-ciri dan sifat-sifat ulama-ulama silam kita yang kita baca. Mudah-mudahan kita dapat mengambil contoh, kita dapat meneladani kehidupan mereka dalam kehidupan kita seharian, insya-Allah taala. Dan akhir sekali kata Zunnun Al-Misri rahimahullah taala, 3 tanda keyakinan adalah melihat Allah pada segala sesuatu, merujuk kepadanya pada segala sesuatu, dan meminta bantuan daripadanya dalam segala sesuatu. Mudah-mudahan kisah yang kita bacakan pada pagi ini memberikan iktibar, pengajaran kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati kita, mengampuni dosa-dosa kita semua, dan memasukkan kita ke dalam syurganya nanti, insya-Allah taala. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf salah silap, kasar bahasa, segala kelemahan, kekurangan, kejahilan daripada diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita tangguh dengan kafaratul majlis dan surah Al-Asr.